Bersempena sambutan Hari Kebangsaan 2015, Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia KKMM akan menganjurkan doa untuk Malaysia. Program ini akan diadakan pada hari Sabtu, 15 Ogos 2015 bermula jam 7 petang bertempat di Dataran Merdeka, Kuala Lumpur. Program akan dimulakan dengan solat maghrib, solat hajat dan solat isyak serta bacaan doa untuk Malaysia. Majlis juga turut diisi dengan selawat ke atas Rasulullah dipimpin Habib Sheikh Abdul Kadir As-Segaf dan bacaan tausiah oleh Mufti Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Marilah sehati sejiwa bagi menjayakannya. Orang ramai dijemput hadir.